Okey, so dalam video sebelum ni kita dah tunjukkan macam mana kita nak hasilkan leher bulat yang boleh digunakan untuk for those yang nak buat design leher butang hadapan macam baju kurung tradisional ataupun baju kurung moden. Mostly baju kurung tradisional lah yang pakai butang hadapan tu. And then baju kurung moden, you all biasanya dia tak apa, zip belakang, zip dekat belakang, betul tak? Tapi masih boleh refer video yang sama untuk hasilkan bulatan lubang leher tu. And then kita bagi additional information for those yang rasa lebih selesa ataupun lebih mudah untuk jahit yang ada lapik leher. So yang itu dalam video sebelum ni, dan dalam video yang kali ni kita nak tunjuk macam mana kita nak modify kita punya asas bulatan leher tu kepada V overlap. Pernah nampak tak yang V overlap tu? Okey, yang kita boleh buat untuk baju tidur ataupun blouse. So yang itu V overlap. Dan macam mana kita nak modify lagi kepada leher sampan. Which is leher sampan ni macam kalau you all tengok baju-baju yang dah siap tu, dia ada kenapa leher dia ni macam memanjang? Okey, tapi muat je kalau kita nak sarung terus. So yang itu namanya leher sampan. Okey, dia bentuk macam sampan, dia panjang macam tu. Dia memanjang lah. Okey, tapi masih muat. And then kita nak modify lagi kepada leher bulat yang luas. Which is leher bulat yang luas ni tak perlukan leher sampan, dan leher bulat luas tu tak perlukan any butang dekat hadapan, dan juga you tak perlu jahit untuk zip dekat belakang. So lebih convenience for newbies yang rasa macam, sebabnya kalau you buat leher yang ada butang hadapan tu, bahagian kritikal tu pada bahagian hujung. Okey, bawah bila ada butang kat sini, lepas tu ada belahan leher kan. Okey, bahagian hujung tu dia kena tajam. Kadang-kadang dia akan berkedut. Okey, yang itu teknik-teknik jahitan lah, kena biasakan. Okey, kena practice untuk perfectkan bahagian hujung tu. And then kalau you kata you nak buat leher yang nampak macam leher bulat tapi ada zip belakang, so dia akan jadi macam you kena belajar belajar bahagian pasang zip pula. So benda tu makan masa. Mungkin you nak hasilkan baju yang cepat, okay, jimat masa, so you boleh choose untuk style leher tu jenis yang sampan ataupun leher sarung terus. So sekejap lagi Abel akan linkkan dengan video ni. And for those yang nak dapatkan lapik leher, set acuan lubang leher dan lapik leher, boleh klik beg kuning dekat bawah ataupun dapatkan di Abel Tailoring. And kalau ada apa-apa soalan semasa you all tonton video ni, boleh tanya dekat ruangan komen ataupun PM kita dekat inbox. Okay, so kali ni kita nak modify leher bulat kepada V overlap, leher sampan dan juga leher sarung. Kita recap sikit, sebelum ni kita dah belajar step by step macam mana nak buat leher bulat. Step by step pola asas untuk badan hadapan, pola asas belakang dan juga pola asas tangan yang kita boleh modify ke pelbagai design. Dan sebelum ni Abel juga ada cadangkan bila you dah lukis leher bulat untuk pelbagai sizes, okay, you better buatkan satu set lah, okay, macam ni. Susun dia cantik daripada 1 tahun hingga 12 tahun, daripada S until triple XL. It's more easier for you bila nanti next time nak guna, tinggal ambil sahaja ikut catatan ukur lilit tu ataupun nombor ukur lilit tu, terus boleh guna. Tak perlu nak macam time tu lah baru nak lukis, nak kira formula dia. You boleh dapatkan set acuan yang dah siap macam ni di Shopee Able Tailoring. Okay, now since untuk pola hadapan belakang dan juga tangan, kita buat contoh ukur lilit 16 inci. Okay, contoh yang sesuai untuk size M. Jadi for modification, Abel akan pilih set acuan ukur lilit 16 inci juga. Dalam tutorial sebelum ni, Abel dah tunjuk step by step macam mana nak buat bulatan untuk leher bulat. Leher bulat ni boleh kita gunakan untuk buat leher style butang hadapan belakang, zip hadapan belakang, sama ada zip biasa atau zip sorok. You nak buat style piping ataupun lapik leher pun boleh gunakan acuan leher bulat yang sama. Okay, now kita nak modify leher bulat ni kepada V overlap. So untuk lebar leher, kita akan tambah dalam lebih kurang setengah inci. Labuh leher kita ukur daripada garisan bahu, daripada garisan bahu ke bawah kita tandakan 8 inci. Untuk bahagian hujung bentuk V ni, dia tak betul-betul tajam, dia ada overlap. So bahagian overlap tu kita boleh buat dalam 3/4 ataupun 3 suku inci. Kemudian kita gariskan serong terus ke point lebar leher. Bahagian belakang sama, dia punya ketinggian tu dengan bahagian belakang untuk basic
bulatan for leher bulat. Okay, kalau you all nak synchronize teknik dan perubahan daripada leher bulat kepada leher V, okay, Abel akan lukiskan belahan leher untuk leher bulat, okay, belahan leher hadapan 4 inci. Okay, yang itu standard lah. Kalau you all gunakan 4.5 pun boleh untuk plus size. Okay, perbezaan daripada 4 inci kepada turun leher V ni dalam lebih kurang you akan tambah, okay, dalam lebih kurang 3/4 inci daripada belahan leher bulat yang biasa. Dan untuk piping V overlap ni, kita boleh buat lebar dia 1.5 inci. Okay, siap dah kita punya leher V overlap. Now, kita nak modify daripada bulatan leher bulat yang biasa kepada leher sampan. Leher sampan ni, dia lebar ke tepi. Okay, penambahan lebar dia tu daripada lebar leher bulat tu kita tambah 1.5 inci. Dan labuh leher tu daripada bulatan lubang leher biasa, kita akan naikkan dalam 3/4 inci. So dia, leher dia tu, kejadian dia akan pendek dan lebar. Sebab tu kita panggil sampan. Dan leher sampan ni untuk pola hadapan dan belakang sama. Okay, last kita nak modify kepada leher sarung. Leher sarung ni di mana you tak perlukan zip atau piping atau belahan leher, just sarung saja. It's very convenient for newbies lah. Okay, tak perlu pasang aksesori apa-apa. So, lebar dia berbanding bulatan yang biasa kita tambah dalam 3/4 inci. And then, labuh dia tu daripada leher biasa kita akan tambah dalam 1 inci. 3/4 1/3 inci. Okay, so dia akan lebih luas lah berbanding leher bulat, bulatan yang biasa. Okay, that's it. Dah siap dah kita punya modifications of leher biasa tu, bulatan leher biasa yang you boleh pasang dengan butang hadapan belakang, zip hadapan belakang, piping atau pelapik leher yang ada belahan leher sebanyak 4 inci tu kan. Okay, atau kita panggil leher baju kurung. Okay, yang itu kita punya basic. Alright, and then kita belajar yang pen warna biru tu macam mana nak buat leher V overlap. And then kita extend lagi kita punya knowledge kepada macam mana nak buat leher sampan. And then next yang terakhir, kita buat leher sarung yang tak perlukan apa-apa belahan atau zip, just sarung sahaja. Okay, it's very convenient for newbies sebabnya tak ada belahan zip atau aksesori apa-apa. Okay, untuk elakkan kekeliruan, okay, so Abel akan color warna biru tu untuk V overlap, yang warna purple ni untuk leher sarung, dan yang warna hijau ni untuk leher sampan. And please remember, pola untuk leher sampan hadapan dan belakang sama, okay. Kat sini Abel ada highlight dengan marker merah, yang itu untuk bulatan leher bulat biasa. Dan kita dah belajar macam mana nak modify ke V overlap sampan dan juga sarung. So that's it. Susah ke senang? Okay, so I really really hope that you can understand this explanation. So for more info atau for more tutorial ke, ataupun you nak dapatkan pola pelbagai design, boleh follow kita di Able Tailoring. Okay, bye.